Okey, tuan-tuan, puan-puan, hari ini kita akan buat satu special homemade product iaitu toner daripada T3. Bahan-bahan yang kami gunakan adalah air, nombor dua adalah teh, ketiga limau nipis dan akhir sekali bahan utama kita T3. Okey, mari kita dekatkan. Angkat bagi semua tengok T3 tu secara dekat. Okey, macam ni rupa dia. Bahan special kita T3. Okey, jom kita mulakan. Kita akan masukkan air. Bila air mendidih, masukkan uncang teh kita untuk beberapa minit. Sampailah dia agak kekuning-kuningan dan dapat meriliskan antioksidan yang diperlukan. Ha, nampak? Sekejap je dah kuning. Okey, godek-godek sikit. Ha, jangan naik lagi selagi tak cakap. Okey, angkat. Ha, gitu. Okey, baru angkat. Yeah. Seterusnya, masukkanlah bahan special kita. Lurutkan daun dia. Okey, lurutkan semua. Semua. Macam tu. Ya Allah. Bau dia pun dah sedap dah sekarang ni. Sirih sedap dan bau dia wangi. Okey, sambil-sambil tu nak beritahu tentang fungsi T3 ni. Fungsi T3 ni dapat mengatasi jerawat, kulit merah dan keradangan. Kalau teh tadi pula, dapat meningkatkan antioksidan, ada vitamin E dan C untuk mencerahkan kulit, mengurangkan kegatalan kulit. Dan limau pun dapat mengurangkan jeragat dan jerawat. Okey, lurut-lurut isi. Ha, nak cepat, masukkan je semua tu. Ha, masukkan je pokok ni daun T3 tu. Masuk. Ha, macam tu. Okey, gaul-gaul, gode-gode lagi semula. Okey. Kemudian kita bolehlah perah limau. Ha, nampak tak perubahan warna air dia? Kalau dia dah boleh cerahkan air, apatah lagi cerahkan kulit kita. Kita isi dalam 3 biji limau untuk 1 botol air mineral. Jangan guna banyak-banyak limau, nanti jadi acidic. Okey, gaul-gaul. Gaul-gaul dalam 30 saat, kita dah bolehlah tutup api. Lepas tu tunggu dia sejuk. Okey, selepas sejuk, kita masukkan dalam bekas. Contohnya bekas seperti ini, bekas comel-comel lah kan. Tapi kalau nak bekas-bekas yang lain pun, yang sesuai pun boleh. Dah penuh bekas tu, okey, tutup. Okey, dah siap. Terhasillah special homemade product toner daripada T3. Sekian daripada kami. Berminat dengan produk ini, bolehlah klik link WhatsApp di bawah. Dan lagi satu, nak kami kongsikan pokok herba yang lain? Kalau nak, komen nak, okey? Stay safe for the next video.